Okay, so hi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat petang cikgu ucapkan kepada semua anak didik cikgu yang tercinta. Alright, so pada petang ini kita berjumpa untuk ulang kaji bagi subjek bahasa Melayu. Okay, so bahasa Melayu kita berjumpa lagi pada petang ini kan. So tadi pagi tadi kita ada live untuk matematik, kemudian ada untuk fizik. Dan sekarang pada jam 4 awak bertemu pula dengan saya iaitu cikgu Sirah di PTTI untuk subjek bahasa Melayu. Okay, so hari ni cikgu berharap agar kamu semua yang masuk ni akan mendapat sesuatu lah daripada apa yang kita nak kongsikan pada hari ini. So kelas seperti yang awak nampak, sebab cikgu suka anggap semua yang join live cikgu ni adalah para pelajar cikgu yang cikgu kasihi. Alright, so kalau awak nampak di bahagian yang tertera di bahagian atas ini, ini adalah formula ayat songsang. Yang mana rata-ratanya para pelajar dia takut apabila keluar ayat songsang. Haa kan? Kenapa? Sebab itu adalah soalan yang favourite, soalan yang akan keluar di dalam SPM. Yang mana dia pernah keluar pada tahun 2012, tak silap cikgu, dan juga pada tahun 2016. So cikgu, ada beza tak ayat songsang dengan ayat aktif dan juga pasif? Haa, bagi sesiapa yang dah belajar dengan cikgu, untuk ayat aktif dengan pasif, sudah tentu dia dah tahu sebenarnya ada beza. Dia tak sama tapi kebanyakan para pelajar, dia kata bahawa ayat songsang ni sama dengan ayat pasif, tak ada beza. Okey, mix sini cikgu nak betulkan Siapa yang ada pendapat sedemikian, maka salah cikgu nak beritahu, salah sebab dia ada beza. Okey, jadi sekarang ni, untuk ayat songsang, cikgu nak beritahu dahulu apa yang dimaksudkan dengan ayat songsang. Dalam kata mudahnya, ayat songsang ni apa cikgu kan? Kalau kita cakap nafsu songsang, itu orang faham. Tapi kalau ayat songsang dalam bahasa Melayu ni apa? Kan? Ayat songsang dalam kata mudahnya, dalam erti kata lain adalah ayat yang terbalik. Contoh, siapa nak tengok contoh cikgu berikan di sini tau. Contoh cikgu cakap Nilofa. Kenapa cikgu guna Nilofa? Sebab cikgu suka Nilofa kan? Nilofa. Right. Boleh nampak kat situ? Nilofa sangat cantik. Yelah, dia memang cantik kan? Nilofa sangat cantik. Alright. Ini adalah susunan biasa. Cikgu ulang, Nilofa sangat cantik adalah susunan ayat biasa. Sebelum cikgu nak ajar awak mengenai ayat songsang, cikgu nak terangkan dahulu berkenaan dengan susunan ayat biasa. Supaya awak tahulah sama ada itu songsang ke biasa. Okey, Nilofa sangat cantik. Macam mana cikgu tahu dia adalah susunan biasa? Ni sini tengok Okey, cikgu buat di sini. Gariskan. Lurus ke tu? Tak lurus, kejap Kita kena buat nota cantik kan? Ayah awak yang kalau tengok yang tengah salin tu. Okey, so itu adalah Nilofa. Yang ini adalah sangat cantik. Okey. Kita ambil pen warna merah. Nilofa adalah subjek. Sangat cantik ialah predikat. So boleh nampak ke? Subjek predikat. Subjek predikat. Okey. Kita ambil warna biru. Cikgu, subjek tu apa? Ni sini cikgu terangkan. Okey. Subjek. Okey. Subjek tu apa? Subjek adalah subjek adalah bahagian, bahagian yang, cikgu ringkaskan yang diterangkan. Okey, bahagian yang diterangkan. Maksudnya, Nilofa ni, kita nak terangkan siapa Nilofa. Adakah dia seorang penyanyi? Adakah dia seorang pelumba basikal? Ataupun adakah dia seorang pelakon ke? Itu kita nak terangkan dia. Bagaimana pula dengan predikat? Okay. Di sini cikgu akan tuliskan apa itu predikat. Kita tengok. Predikat pula adalah bahagian. Cikgu minta maaf kalau membelakangkan kamu. Sebab cikgu belakangan. Bahagian yang menerangkan. Ingat tak hukum DM? Diterangkan, menerangkan kan? Pisang goreng ke goreng pisang? Itu nanti cikgu akan terangkan untuk sesi live akan datang. Tapi yang sekarang ni cikgu nak awak faham adalah subjek predikat. Boleh faham? Jadi
Jadi kalau susunan ayat biasa, cikgu tulis ke atas lah kan. Okey, ini adalah susunan ayat biasa. Okey, susunan ayat biasa dia mesti subjek dekat depan. Yang mengikuti dia adalah predikat. So maksudnya subjek predikat. Contoh kalau cikgu berikan ayat yang lain. Cikgu nak petik nama siapa ya? Kamal Adli. Contoh Kamal Adli. Ini contoh menunjukkan ayat susunan biasa ya. Contoh okey. Kamal Adli. Ha, Kamal Adli kan. Kenal tak Kamal Adli siapa? Pelakon. Tapi cikgu tak nak tulis dia pelakon, cikgu nak tulis Kamal Adli pemain bola. Ha, kan? Cikgu tak kenal sangatlah siapa pemain bola, tapi kita hentam kromo saja. Okey. So Kamal Adli pemain bola. Maksudnya dekat sini kita boleh nampak bahawa Kamal Adli okey, Kamal Adli ialah subjek dia. Kemudian pemain bola adalah predikat dia, kan? Itu contoh dia. Ataupun kita boleh kata siapa ya? Cikgu nak ambil Syahruhan. Kan sebab cikgu suka Hindustan, so kita boleh tulislah Syahruhan. Syahruhan. Betul ke ejaan dia? Rasa betul dah kan? Syahruhan sangat kacak. Ha, sangat kacak. Okey. So kita boleh lihat di sini bahawa susunan ayat biasa macam mana? Tak berwarna merah pula. Subjek dia di hadapan. Okey. Syahruhan ialah subjek, predikat dia adalah sangat kacak. Okey. So boleh faham? Ini adalah untuk ayat susunan susunan ayat yang biasa. Okey. Ini bentuk dia. Subjek, predikat. Cikgu ulang, mesti subjek dia di hadapan dan dia diikuti oleh predikat. Okey. Jadi sekarang ni cikgu nak beritahu kamu bagaimana kita nak tukarkan dari ayat biasa ni, susunan dia yang biasa ni, kepada ayat songsang. Kan? Jangan tertukar dengan passive dengan aktif. So yang itu tak ada kaitan. Buang fikiran kamu jauh-jauh. Ambil apa yang cikgu nak cakap berkenaan dengan ayat songsang. Okey, so ayat songsang macam mana? Tadi kan cikgu kata maksud ayat songsang ialah ayat yang terbalik. Macam mana dia terbalik? Ini, nampak ni? Bulatkan yang predikat ini. Nampak yang predikat? Kita bawa dia ke hadapan. Alright, boleh nampak? Okay. Predikat kita bawa ke hadapan. Contoh, cikgu padam eh. Cikgu padam yang contoh yang susunan biasa. Apa yang akan jadi apabila kita tukarkan predikat ke hadapan? Sangat cantik apa? So, jawapan dia adalah cikgu tulis susunan ayat songsang. Yang atas biasa kan? So, cikgu tulis di sini adalah susunan ayat songsang. Cikgu tulis short form je tau. Okay, susunan ayat songsang. Apa dia? Kita ambil tahun hitam. Apa yang akan jadi? Ini adalah keseluruhan. Apa? Predikat. Kita bawa semua keseluruhan ke hadapan. Jadi, dia akan jadi macam ni. Sangat cantik. Siapa? Jangan cakap Zizi Kirana. Cikgu tengah tulis ni lofa kan? Okey. Ni lofa. So, itulah dia. Mudah kan? Okey. Tapi, jangan ingat cikgu mudah je. Ini sebab cikgu nak tunjukkan konsep kepada kamu yang mana inilah asas dia. Inilah dasar dia kalau kita nak tukarkan ayat biasa susunan dia tu kepada susunan yang songsang. So, nampak tak dia bawa semua ni? Ini kan sangat cantik tadi predikat dia. Dia bawa ke hadapan dan yang ni kekal di belakang dia. Okay. So itulah dia songsang. Tapi adakah dia semudah itu cikgu? Sebenarnya mudah je, tapi cikgu bukan nak takutkan. Okay, mari sini cikgu beritahu untuk ayat songsang pula. Sekarang awak dah tahu kan dalam fikiran awak, okey, bila ayat songsang maksudnya predikat dia bawa ke hadapan. Tapi cikgu nak beritahu awak, cikgu nak kongsikan. Okey, info ni, ini info penting eh. Okey, untuk ayat songsang terbahagi kepada dua. Please kan. So apa dua ni cikgu ayat songsang? Yang pertama ialah keseluruhan predikat dia bawa ke hadapan. Ini contoh yang cikgu berikan. Okey, keseluruhan predikat dia tak ada tinggal.
lagi cantik ke, dia tak tinggal sangat pun, ha, kan? Dia tak tinggal sangat sangat ni, ha, kan? Dua-dua dia tak tinggal. Dia bawa keseluruhan predikat ke hadapan. Tapi ada lagi satu bentuk, iaitu apa? Sebahagian predikat sahaja dia bawa ke hadapan, kan? Okey, so cikgu nak padam yang ni boleh? Ha, kan? Kita tengok pula contoh. Padam. Okey. Contoh cikgu nak berikan sekarang ni adalah susunan ayat songsang sebahagian predikat. Okey. Tadi keseluruhan predikat eh, ini yang nilofa sangat cantik tadi, ini adalah sebahagian. Salah. Cikgu bagai peduh dia adalah pendepanan. Pendepanan sebahagian predikat. Muat ke? Harap muat eh. Predikat. Predikat tadi ingat yang mana? Yang belakang kepada subjek. Okay. So ini adalah pendepanan sebahagian predikat. Dia boleh terbahagi ke berapa? Apa ni? Kepada berapa cikgu? Dia boleh terbahagi kepada tiga. Tiga tu apa cikgu? Cikgu tulis di sinilah. Tengok eh. Yes. Lurus ke? Luruslah ni kan. So dia terbahagi kepada tiga, iaitu okay, yang pertama dia boleh terbahagi kepada frasa kerja. Kemudian yang kedua frasa adjektif. Dan yang ketiga frasa sendi nama. Okey. Cikgu ulang untuk pendepanan sebahagian predikat. Okey. Yang pertama dia terbahagi kepada frasa kerja. Yang kedua untuk frasa adjektif dan yang ketiga adalah frasa sendi nama. Okey. Cikgu terkeluar ke? Lah sinilah. Kan? Terkeluar daripada kamera eh. Nampak tangan cikgu je. So dah faham dah untuk sebahagian predikat terbahagi kepada tiga. Tadi yang pertama satu je untuk keseluruhan. Yang ni sebahagian. Contoh cikgu berikan ayat eh. Contoh untuk frasa kerja. Yang pertama. Cikgu takut awak terkeliru, so cikgu tulislah. Satu, dua, tiga. So kita try pergi yang pertama. Okey, boleh ikut sekarang. So yang pertama contoh mereka kan, baku sikitlah, bekerja. Mereka bekerja setiap hari. Ini yang contoh yang pertama yang ni, frasa kerja. So kita tengok dekat dalam ayat ni, manakah kata yang menunjukkan kata kerja? Mana? Mana satu? Kita try bulatkan dia ataupun kita petakkan dia. Cikgu suka guna petakkan. Kan? Kalau dalam buku kita highlight. Ini cikgu petakkan dia. Kita nampak ini adalah kata kerja. Kita guna yang ni eh. Jadi macam mana sebahagian tu cikgu? Sebahagian predikat. Kalau keseluruhan kita ambil yang belakang ni kan. Bekerja setiap hari. Yang ni tak. Kita ambil sebahagian sahaja. Yang mana contoh kita bawa dia ke hadapan. Jadi bila kita dia bawa seorang-seorang ke hadapan, contoh dia jadi apa? Contoh dia jadi macam ni. Bekerja. Boleh nampak ke semua? Okey. Bekerja mereka setiap hari. Okey, perhatikan betul-betul sebab ini adalah soalan yang orang kata famous lah, popular dekat dalam SPM kan. Okey, yang kedua, okey, contoh ayat bagi frasa adjektif. Contoh cikgu cakap Jerry sakit pada masa itu. Cikgu laju sangat ke? Cikgu rasa macam dah slow tapi rasa macam laju kan? Tak apalah, tapi cikgu harap awak dapat ni eh. Cikgu kejar cikgu kan? Okay. So Jerry sakit pada masa itu. Ini adalah contoh yang kedua. Jadi kita tengok dekat sini, manakah satu menunjukkan kata adjektif? Ingat tak lagi kata adjektif tu? Tanya dah. Kata adjektif ialah kata
sifat. Contoh cikgu berikan ni. Ini apa sifat duster cikgu? Kan? Hari tu cikgu punya duster dia tercabut. Ada pelajar cikgu, dia kata, "Cikgu, duster tu buruk. Sifat dia buruk." Kan, sebab hari tu dia tercabut. Tapi cikgu dah pinkan dia semula, kan? So, dia punya sifat dia adalah berwarna hitam. Misalnya katalah berwarna hitam, berwarna biru, berbentuk petak. So, itu adalah sifat dia. Jadi, dekat sini kita tengok sifat dia apa? Sifat dia adalah sakit. Ni kita petakkan dia. Kan? Petakkan dia. Siapa yang tengah salin tu bolehlah highlight. So, ini adalah sakit. Kan? Jadi, kita bawa dia ke hadapan. Okay, ke hadapan situ, kan? So, macam mana kita nak tukar dia? Okay, dia jadi macam ni. Sakit. Sorry kalau orang rasa macam padat sangat nota cikgu ni sebab kita kekurangan. Dia punya tu . Kekurangan apa orang kata? Ruang dia. Sakit jari. Okay. Sakit jari pada masa itu. Sakit jari pada masa itu. Right? So, ini adalah contoh yang kedua. Dan kita cuba pula untuk lihat kepada frasa sendi nama. Okey, so contoh ayat dia adalah, okey, ni yang ketiga . Saya berpegang pada apa? Berpegang pada janji. Kan? Berpegang pada janji. Walaupun janji yang dibuat itu untuk dibungkiri, kan? Ayah cakap, "Cikgu, janji tu buat bukan untuk ditepati, tapi untuk dibungkiri." Takpelah, lupakan ayat itu. So, kita pergi kepada ayat ini. Saya berpegang pada janji. So, kita tengok frasa sendi nama. Ingat tak frasa sendi nama tu yang mana? Yang ni, pada. Cuba berikan contoh lain apa, cikgu? Contoh dia adalah kepada, untuk, di. Itu contoh-contoh dia lah. Tapi dekat dalam ayat ni adalah pada. Alright? Pun sama. Bawa dia je ke hadapan. Jangan. Sorry. Bawa dia tak boleh. Kalau untuk yang frasa sendi nama. Ni tengok betul-betul. Jangan bawa pada je. Dia tak boleh. Awak kena bawa. Okay. Macam tu. Letakkan dia. Ini dia special sikit untuk frasa sendi. Okay. Dia kena bawa yang belakang dia. Bawa ke hadapan. Okay. Jadi ayat dia jadi apa, cikgu? Ayat dia jadi macam ni. Okey, cikgu letak jap. Okey. Dia jadi pada janji saya berpegang. Alright? Pada janji saya berpegang. Okey. Maka siaplah yang cikgu nak tunjukkan kepada kamu pendepanan sebahagian predikat. Kamu dah tengok dah contoh dia, ketiga-tiga contoh. Yang tadi yang Nilofa tu yang mana, cikgu? Nilofa adalah pendepanan keseluruhan predikat. So nanti kalau kamu tengok nota kamu, dapatlah bezakan kenapa dia sebahagian. Sebab dia sebahagian je. Yang dalam kurungan je. Bukan kurungan ya, cikgu, petak. Yang dalam petak warna hijau ni sahaja yang kita bawa ke depan, maka itulah kita panggil sebagai pendepanan sebahagian predikat. Okey, tapi yang kalau keseluruhan, contoh dia diambil bekerja setiap hari. Semua ni kalau dibawa ke hadapan, maka itu adalah pendepanan keseluruhan predikat. Okey, boleh faham semua? Maka sekarang ni yang paling penting, kan, yang cikgu sebenarnya cikgu nak bagi formula. Formula yang awak tengok ni ayat songsang. Bukan matematik je yang ada nombor . Untuk bahasa Melayu pun kita ada nombor-nombornya. So nombor apa, cikgu? Macam biasa, cikgu nak pilih satu nama artis. Yang mana yang cantik-cantik, iaitu siapa orangnya, cikgu? Okay, contoh, cikgu nak pilih nama Cik Ta. Tahu tak Cik Ta, kan? Berita Cik Wan. So, Cik Ta. Okay. Atas sudah sikit. Okay. Cik Ta membeli. Cik Ta suka beli apa? Barang make up. Barang make up panjang sangat. Cik Ta membeli baju di kedai itu. Kan? Ini
Contoh eh, cikgu nak tunjukkan. Ini adalah susunan biasa. Ingat eh, ini adalah contoh susunan biasa. Cik tak, macam mana cikgu tahu susunan biasa? Cik ulang, sebab okay. Cik tak ialah subjek dia. Predikat dia mana cikgu? Predikat dia ni. Tarah, yang panjang ni, okay. So, ini adalah subjek. Ini adalah predikat. Boleh? Subjek, predikat. So, macam mana kita nak tukarkan kepada song-song cikgu? Cikgu nak ajar formula. Tapi sebelum tu, cikgu nak kamu tahu dia punya pembahagian. Untuk cipta ni apa? Membeli ni apa? Apa? Baju ni apa? Di kedai itu ni apa? Right? Di sini cikgu nak beritahu eh. Okay, kita pilih warna biru. Cipta ini adalah kata ganti nama diri yang keberapa? Yang ketiga, kan? Okay, yang ketiga. Membeli adalah kata kerja. Baju ialah objek. Dan di kedai itu adalah frasa keterangan. Frasa keterangan. Okay. Kemudian, apa yang kita perlu buat adalah cikgu nak kamu cuba untuk pecah-pecahkan dia. Bahagikan dia. Bahagi macam mana cikgu? Macam ni. Okey. Contoh cik ta satu. Satu membeli baju satu. Ha kan? Kemudian kita tuliskan nombor dekat atas dia. Satu, dua, tiga. Boleh? Ha kan? Nampak rumit. Tapi sebenarnya kalau awak lepas baca nota cikgu nanti bila awak tengah-tengah salin, bila dah habis live cikgu, bila awak tengok, cikgu yakin awak akan faham. Ha, sebab kita nak tukar ayat song-song ni, mestilah ada formula dia. So, macam mana cikgu? Macam ni. So, ini adalah ayat susunan biasa. Kalau kita tengok, susunan biasa dia mesti mula dengan satu. Satu, dua, tiga. Ha, kan? Kan susunan biasa kan? Kalau kita, okay, cikgu kata, cuba awak sebutkan nombor ikut susunan yang betul. So, awak pun pastilah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. So, begitu juga macam bahasa Melayu kan. Dia akan mulakan dengan yang pertama, yang kedua dan juga yang ketiga. Itu adalah untuk ayat biasa. So, cikgu tulis eh. Ini adalah susunan ayat biasa. Susunan ayat biasa. Okay. Susunan ayat biasa, dia adalah warna hitam. Tak nak lah warna hijau lah. Kan? Satu, dua, tiga. Okay? Susunan biasa dia mesti macam ni. Satu, dua, tiga. Maksudnya macam ni susunan dia. Tapi, awak perhatikan apa yang cikgu nak bulat sekarang ialah cikgu nak bulatkan nombor dua dan juga nombor tiga. Contoh, cikgu tuliskan nombor dua. Dia boleh formula dia untuk kita tukarkan kepada ayat song-song ialah macam ni. Dua, satu, tiga. Ataupun dua, tiga, satu. Okey, boleh? Yang ketiga, yang ketiga ni kita boleh buat macam ni. Ulang yang sama. Tiga, satu, dua. Okey, ataupun tiga, dua, satu. Okey, ni apa cikgu? Nombor apa ni? Kan? Ni nombor ni cuba awak tengok di sini. Dua, boleh jadi dua, satu, tiga. Dua, tiga, satu. Dan yang ketiga, tiga, satu, dua, tiga, dua, satu. Apa tu cikgu? Okey, perhatikan semula yang atas ni. Satu, dua, tiga. Ingat, kalau ayat tu biasa, dia mesti susunan dia satu, dua, tiga. Tapi kalau ayat song-song, ingat cikgu kata, maksud ayat song-song adalah apa? Terbalik, lintang pukang kan? Kalau ayat yang apa orang kata, yang song-song ni dia mesti terbalik-terbalik kan? Bukan kuah cukang kan? Dia lintang pukang kan? Ayat dia tu kan? Dia macam merubah lah. Ke sana ke sini. Dia tak tentu arah ayat tersebut. Jadi inilah dia. Contoh eh. Cikgu bagi ayat. Kita pilih yang mana? Contoh kita pilih yang ni cikgu eh. Okay. Kita try pilih untuk yang 2, 3, 1. Kita nampak nombor 2. Okay. Nombor 2. Nombor 2 mana? Membeli baju. Okay, eh. Kita tulis. Membeli baju. Membeli baju. Okay. Lepas tu dah habis kan nombor 2. Kita pilih pula nombor 3. 3 adalah di kedai itu kan. Salin je. Di kedai.
Okey, cik tak. Nampak tak susunan dia? Inilah susunan dia. Membeli baju di kedai itu cik tak. Nampak tak pelik dah cikgu ayat dia? Ha, memanglah ayat song-song memang ayat dia pelik. Ha, kan pelik sebab dia tunggang langgang. Ha, kan? Okey, ini dia. Ataupun cikgu cuba kita buat contoh yang lain. Contoh kalau kita nak buat 3, 1, 2. Ha, kita try lah. Buat 3 eh. Kita ambil pen warna apa eh? Warna merah lah pula. 3 eh. 3. 3 apa? Di kedai itu. Di kedai itu. Okay. Lepas tu apa? 1. 1 ialah apa? Cik tak. Cik tak. Cik tak. 2. 2 apa? Membeli baju. Membeli baju. Okey. Inilah. Ha, dah dapat 2 dah kan? Dah dapat 2. Ini yang mengikut formula. Senang je kan? Cara dia macam mana cikgu? Awak kenal pasti mana satu kedudukan dia, subjek predikat. Pastikan ayat yang awak nak songsangkan itu, pastikan dia adalah benar-benar ayat apa? Ayat susunan biasa. Susunan biasa mesti apa? Syarat dia mesti subjek dekat depan, predikat dekat belakang. Subjek tu apa? Subjek adalah benda ataupun bahagian yang diterangkan. Predikat adalah bahagian yang menerangkan. So inilah dia contoh dan ini yang dia punya formula kan. Cikgu awal larutkan dia supaya kamu tak pening, ha, kan. Cikgu pun pening tengok cikgu punya nota. Kan. Okey, so ini adalah formula dia. Mudahlah kalau kamu nak tengok contoh soalan berbentuk SPM, cikgu nak sarankan kamu untuk beli ini adalah buku yang sebenar SPM ni yang Kementerian Pendidikan Malaysia. Dan satu lagi adalah ini 2015 hingga 2019. Jadi kalau kamu nak tengok bentuk soalan SPM yang sebenar, kan, lepas kamu study kan nota-nota ini, maka kamu boleh cuba untuk menjawab soalan sebenar SPM. So berlandaskan yang cikgu bagi. Tahun bila cikgu keluar? Pada tahun 2012 dan juga pada tahun 2016. Maka cikgu rasa setakat itu sahaja perkongsian untuk ayat songsang, kan, formula ayat songsang yang pada hari inilah. Mungkin akan datang nanti cikgu akan kongsikan tajuk yang lain, topik yang berbeza. Okey, so sekian sahaja daripada cikgu. Cikgu nak ucapkan selamat maju jaya dan all the best bagi sesiapa yang menduduki peperiksaan SPM yang bakal menjelang. Kan? So, sekian sahaja daripada cikgu. Terima kasih dan assalamualaikum. Selamat petang dan salam sejahtera.